Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya selaku Exco Pembangunan Belia, Sukan dan NGO Negeri Kelantan mengambil peluang merakamkan ucapan syabas dan tahniah kepada skuad Kelantan di atas kejayaan ke pertarungan akhir Piala FA bagi tahun 2013. Bermainlah dengan semangat kesukanan dan semangat juang yang tinggi. The Red Warrior telah menaikkan nama Kelantan di persada bola sepak negara. Di samping itu, pihak kerajaan negeri telah mengisytiharkan 30 Jun sebagai hari cuti. Kepada penyokong The Red Warrior, jagalah nama baik Bumi Serambi Mekah dan berhati-hati ketika memandu. Sekali lagi tahniah kepada The Red Warrior. Gomo Kelantan, Gomo! Ayu, ayu, ayu!